Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terimalah dari Persatuan Pandu Puteri Malaysia Cawangan Terengganu, Daerah Dungun, pantun Puteri Merdeka. Dari Dungun datang berteman barisan puteri, kini melangkah seni pantun warisan berzaman. Pantun Merdeka kami persembah. Malaysia prihatin, tema rasmi Hari Kebangsaan sama berpesan. Pemimpin negara, sanjungan kami membentuk negara menuju wawasan. Bersatu padulah rakyat Malaysia, elakkan diri dari pergaduhan. 64 tahun negara merdeka, negara makmur terus bertahan. Pelbagai bangsa, pelbagai budaya, tak kira agama dan juga warna. Semoga kita akan berjaya bersatu hati melawan corona. Jalur gemilang megah berkibar, simbol perpaduan rakyat Malaysia. COVID-19 memberi iktibar, kebersihan diri dijaga sentiasa. Tahun ini penuh cabaran, pelayan negara banyak berkorban. Marilah semua tingkatkan keazaman, doa juga jangan dilupakan. Aman bahagia, rakyat sejahtera, rakyat sepakat membawa perpaduan pelbagai kaum mewarnai Malaysia. Malaysia megah di puncak kejayaan. Rukun negara mesti dihormati, berbilang bangsa rakyat disatukan. 64 tahun Malaysia harmoni, perpaduan ini mesti dikekalkan. Pemimpin adil lagi bijaksana, naungan raja jadi pelindung. Di mana pun bumi kita dipijak, di situlah langit kita dijunjung. Hujan emas di negeri orang, hujan batu di negeri sendiri. Jasa yang baik akan dikenang, berbaktilah untuk Malaysia Pertiwi. Ayuh semua rakyat Malaysia, jalur gemilang kita kibarkan. Bersatu hati semua bangsa membawa negara menuju kejayaan.